Lah, daerah sana lah ya. Padison, de Bradley. Tidak. De Leon, minum. Mau tunggu dado, masih ke Jolsa kan lah ya kan? Masuk ke dorongan karena layu. Mau minum apa lo? Oh, sasih sana. Mau dia mau. Mau tuh sebat mau sedih tak? Bura. Tadi belum kalian tuh bura. Masa metro. Halo, lo pacas? Orang berjaya, orang berjaya. Ini mitos desa dulu, mitos dulu. पाँच दिन चाहिँ गदाले जस्तो काम गर्यो एक दिन चाहिँ राजाले जस्तो खानुपर्छ भने ढेडे खिलाएर मरिहाले मना चंदा दिलों में कहीं बस ना है आहानी मतलब बात में को तो बात ना होता दिल्ली अब क्या बात ना होता घी वाले थे वो ना ते बहुत ऐसे गिलो वाले नहीं है ना वो क्या उनसा आस्तीन ने तो घी वाले थे ना ये यो चाम यो बॉय रहोगे पानी वाली नपक डालो हाँ पानी डालो अब मालाई सिखाऊंगी होगा अब मालाई सिखाऊंगी हरी आज डेढ़ वाली गिलो बाहर तो मिठो बाहर मम्मी या पानी नो पानी नो अंदर रूनो पर चला राव रमा नो रे कन मैं राव तो ले बोला सुन मुझे हमें रून चंदे सागर बाबू ले मिस कर दे समय आने डेढ़ हाथ है Sopera hanu. Ya kerja terima kasih ketan bistar bistar khan deh hasil ni oger. Bicara kau jadi khan lagi ni. Masih wana tuh malah dada saya mesti lagi nak. Apa ni buat kan berjalan tu bapa? Mesti lagi. Apa ni buat kan berjalan tu mesti lagi ada ni. Masuk orang mesti mesti lagi. Masuk. Oh tar benar. Masuk ke dalam. Bata buat ni mesti lagi. Masuk betul barang boleh kita. Dia dalam mohon barang tanpa dia. Dia dalam. Kalau cuma pada. Kami ke pada mohon di rumah gua ada kecil macam mana. Apa tu kecilnya ni pada? Alih kelan pada? Awak ni tim istimewa mohon di rumah. Ati istimewa dah boleh pasal Nepal gara kelan. तेरे चौरा लला रे चौरा चौरा लला रे केला वाला पहला फुटबॉल माँ मैं पाल जान मेरे सूर मैं बहुत ज़्यादा बैठना हाँ तेरे को अंतिम पसंद भी अब ज़्यादा बैठना कौन बहुत ज़्यादा बैठना आपने बहुत ज़्यादा कौन है तेरा आपने बहुत है जी अब ज़्यादा बैठना मेरे मम्मी जी तेरा बहुत है ना बैठ तो था अंतो मोटी पेंसिल ले बैठने हो, अंगीर चंदा ले बैठने हो, सब एक एक ठामो गौरव वही सिद्ध सब ले बैठे आज एक एक टेप बच्चा सब गौरव वही सिद्ध सब ले एक एक जोड़ी बैठते हैं दूर एक वो तो प्लेन तो सब बंद है तेरे कोला सांभ दिया सब बंद है तेरे तो बॉयन ने सांभ बॉयन ले बॉयन डाला दियो पहले बॉय ये उटा बनना ये उटा अली देरे एकदम देरे समझे होगे देरे बाजा नेपाल में बाजा बाजा तो तेरे छिछिलो पैसा कमा गए ना जाड़ बाजे बदला नहीं आया उन्हें तो तेरे कोई लेकर मार नहीं है कोई ले लाओ नहीं यम सा ना जन अब दस एक आर बरस को बाया था मेरा 13-14 15 वर्ष वर्ष पैसा कमाया था थोड़ा ना 3-4 वर्ष पैसे था कोई भी भाषा से चिड़ चिड़ पड़ गया मोटे पतले हैं रुबान बैनम
Pet confused wah, mana ada sister mila ral dek bay, jangan tiada lah, ya tu dollar dollar alat dek masih sini beri sek. Bahat kata hai tak, tu mila ini mila itu dek kena kena puas. Mami udah masak lagi na, kan na utir bapa lah dek. Bapa aduh, dia orang ni parah. Batal dah lagi. Kau tiba jadi, tau jadi? Pagi lagi. Pagi boleh ke sana? Kita tol pun sah. Kali tu. Orang di park mereka ada sahaja bina rasa ni. Ekle kau, ada pun pagi boleh ke sana? Tidak, mai boleh ke? Oh. Kau tiada ni, kan? Alih alih. Dah. Kalau dah, dah. Kita hal ni. Makan. Papa pergi mana papa? Papa tu ini macam apa? Hari ni kan umur yang tu masa mana sahaja. Berang. Masih ni kan? Masih. Masih utal tu, duit asal kerja utal tu tak? Jod boy, jadi bijar orang non pernah. Nada dera Allah ni. Kata-kata jania, gawat jania lagi. Pada ni. Siapa nak dada cerdik? Pada ni ke dada? Siapa nak dada? Tak hidup. Bad ni tu apa? Mana pak? Ada pandang tu, tu pandang tu pujang la jaya. Dia kau ni? Lear. Hai, kanjeng lah hai, apa esok bijar tu janda. Gunung gunung tu dia kau ni pasang, masa tu nak kau ni. नेपाली खाना आने रहा गुंडले बाटा नहीं Jadi, jadapan ni kaya, mas pun kaya, bat pun kaya, bat pun kaya.